kawan, kembali lagi pada Payah Asli Berbeli Kampung Kubang Beban Tanduk Besar Kuala Nerang Kedah. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum. Selamat pagi. Sekali lagi kita bersama anak-anak di Laman Herba, Payah Asli Herba Valley, Kampung Kubang Beban, Jalan Tanduk Besar, Kuala Nerang, Kedah. InsyaAllah di sini kita mengumpulkan lebih 1,001 jenis tanaman herba untuk tujuan pendidikan, koleksi dan perkongsian manfaat bersama. InsyaAllah ramai yang datang untuk mendapatkan sampel-sampel dan contoh pokok, untuk kenal pokok dan juga sama ada untuk buat dalam bentuk kajian, pendidikan dan pendidikan. InsyaAllah semoga kita dapatlah kongsilah manfaat herba-herba yang ada di sini. InsyaAllah. Okay, InsyaAllah hari ini kita nak pilih lagi satu jenis tanaman herba untuk kita kongsikan manfaat bersama. Okey, jom kita kenali satu pokok herba lagi. Kita akan belajar satu pokok. Nama dia ialah lemuju. Pokok Lemuju. Pokok lemuju. Okey, pokok lemuju atau pokok barus Plectranthus amboynicus. InsyaAllah, jom. Okey, Abang Al-Husin, Abang Muhammad, jom tunjuk di mana pokok dia. Lemuju. Lemuju wangi. Mana? Wangi. Wangi? Okey. Suka bau dia? Selalu buat macam mana? Buat Kita letak dalam dalam air. air. Okey. Kita rendam dalam air minum untuk Sakit tekak. sakit tekak dan Tuk. batuk. Okey. Ciri-ciri pokok lemuju atau barus ni kita tengok dia bergerigi di keliling daun dia. Kita boleh tengok situ. Kemudian dia berbaldu, berbulu pada permukaan daun dia. Batang pokok dia kita tengok hampir bersegi, hampir bentuk 4 segi. Okey. Urat daun tengok jelas di belakang daun tu memang nampak urat daun dia memang jelas. Memang jelas nampak urat daun dia tu . Okey, dan dia ada satu bau yang berangin, macam bau menthol term, ada bau berangin dia tu. Dari sudut deria rasa pula, kalau kita guna lidah kita akan dapat rasa dia ni adalah pahit dan berangin. Dia ni rasa macam mana? Kita boleh sebut macam kita termakan sabun cap kapak. Macam tu. Nak bagi tahu rasa dia tu saja. Jadi manfaat tradisional pokok ni kita rendam dalam air yang suam, kita tutup, kita minum tanpa gula pun boleh, tanpa gula batu. Itu semak yang lebih baik. Tapi kalau nak tambah rasa kita letaklah gula batu. Tapi dalam kaedah manfaat tradisional ni kalau boleh kita tak perlu letak gula. Itu yang lebih baiklah. InsyaAllah. Tapi khasiat manfaat dia ni untuk batuk yang berpanjangan memang terkenal. Okey, kalau dalam istilah lain pokok mangun, lemuju atau baruh ini juga digunakan dalam campuran untuk mengeluarkan kahak. Berkaitan dengan saluran pernafasan kita ni. Pokok ni nampak mudah, nampak simple, memang banyak orang tanam. Cuma orang tahu kata orang sebut pokok batuk sebab terkenal dengan ubat untuk batuk. Itu sahaja. Kan? Tapi sebenarnya khasiat dia cukup banyak, dan cukup bermanfaat. InsyaAllah semoga perkongsian kali ini bawa manfaat lah untuk video-video akan datang. Kita akan kongsikan balik lah apa-apa pokok-pokok herba yang lain. Kita akan buat huraian satu persatu pula lah. Juga atas permintaan kita cuba bantu dalam perkongsian. Pokok lemuju ni memang terkenal, memang banyak orang tanam. Memang boleh katakan kebanyakan rumah tu tanam. Okey, dalam kaedah tradisional juga, pokok lemuju ni atau baruh ni digunakan dengan cara kita upak-upak ataupun kita hancurkan, kita sapu di dada untuk sejuk, untuk batuk, untuk kanak-kanak, untuk bayi. Sebab mereka ni mungkin kita nak bagi minum, bagi makan benda-benda ni tak boleh. Jadi kita gunakan secara kaedah luaran. Okey, dalam satu manfaat yang terkenal lagi lah, yang masih saya ingat, iaitu kita guna dia untuk rambut. Masalah rambut. Rambut jadi gatal, rambut jadi macam berbuah, kan. Orang tua dulu nak bagi rambut gelap. Jadi daun ni kita ramah-ramah dalam air, kita sapu. Sapu di kepala. Okey .
Itu antara khasiat dia lah, selain pada merawat kembung, buang angin, ulcer, luka, dia boleh guna juga. Okay. Nanti kita tengok ada satu pokok yang mirip kepada beberapa pokok. Asalnya mungkin ada 3 pokok yang mirip kepada dia. Kita tengok sepintas lalu lah untuk perbezaan dia. Okey. Kita nak pergi tengok pokok barus yang batik. Okey, jom. Ini pokok barus jenis batik ataupun lemuju batik ataupun dipanggil juga sebagai nama Indian Borish. Sama rupa, bau, manfaat, cuma dia adalah berbatik, ada variegated pada sekitar daun dia. Tapi dalam kaedah manfaat, khasiat tradisional ni adalah lebih digalakkan kita untuk menggunakan pokok yang tidak variegated secara perubahan macam ni. Maksud dia bukan yang original. Kalau yang makmal ke ataupun yang digunakan kaedah-kaedah genetik ke untuk ubah dia tu kurang sesuai untuk manfaat tradisional. Jadi kita lebih utama pokok yang natural, pokok yang asli. Kalau batik pun yang asli. Bukan sebab-sebab perubahan-perubahan untuk jadikan dia sebagai tanaman hiasan yang cantik macam ni. Okay, jadi nilai khasiat tu orang kata agak kurang lah kan, sebab kita dah mengurangkan satu sifat klorofil, sifat-sifat kimia pada tumbuhan yang perlu sepatutnya untuk badan kita. Jom kawan, kita akan tengok satu dari pokok macam lemuju. Okey, jom! Ini salah satu lagi pokok Plectranthus yang selalu orang salah faham lah ataupun bertukar dengan pokok oregano. Sebab tu dia digelar French oregano ataupun Cuban oregano. Tapi dia punya bau, khasiat, manfaat sama macam dengan pokok Plectranthus ambernicus tadi. Dia sama juga, cuma dia daun lebih bulat dan lebih kecil. Lain-lain sifat tu hampir sama semua. Okey, manakala yang ni dikenali sebagai pokok mangun, bukan bangun, ataupun kita panggil Plectranthus heribera. Yang ni bau dia lain sikit. Yang ni dia agak berbeza sikit lah dengan pokok lemuju. Okey, baik. InsyaAllah. Ni ada perbezaan lah. Yang pertama sekali Plectranthus zatar hindi ataupun pokok mangun. Plectranthus tomentosa French ataupun orang panggil Cuban oregano. Ni Plectranthus ambernicus. Plectranthus ambernicus variegated. Yang kita nak ceritakan pada kali ni adalah pokok yang ini, pokok lemuju atau bangun ataupun barus. Jadi kedua-dua yang ni memang samalah. Cuma satu variegated dan satu tak variegated. Macam saya kata tadi, manfaat utama pokok-pokok dalam manfaat herba ni, kita utamakan pokok-pokok yang asli, yang hijau macam ni, yang tidak variegated. Sebab khasiat dan manfaat dia masih terjaga secara semula jadi. Tiada perubahan secara kimia, secara genetik, secara kimia. Jadi dia masih kekal asli. Okey, khasiat pokok lemuju ataupun Plectranthus ambernicus ni, yang pertama sekali antara dia lah yang terkenal, melegakan batuk yang berpanjangan ataupun ada disebut sebagai batuk 3 bulan tu. Dan dalam istilah tradisional ni kita gunakan sehelai daun. Okey, kalau daun yang besar lebih kurang dalam 3 inci sehelai. Kalau kurang kita pakai 3 helai daun tu dengan seketul gula batu. 1 inci ketul gula batu tu. Kita rendam semalaman, pagi esok kita minum. InsyaAllah dia melegakan saluran pernafasan dan juga masalah batuk. Ni pokok ni kita ambil ni. Pokok lemuju barus. Jadi bolehlah subscribe YouTube channel Pak Yaksih Herbal Valley. Okay, dan like page Kudri Farm. InsyaAllah untuk kita sama-sama kenal pokok-pokok herba yang ada di sini. Dan juga pokok-pokok herba tempatan yang ada di hutan. Okey, baik. Jumpa lagi.